Saya pernah diejek ketika kecil kerana tidak bersekolah, namun bersyukur dapat keputusan baik hari ini. Itu kata Muhammad Razli Zamsyah Bahar Zamsyah, 18 tahun. Pelajar Sekolah Bimbingan Jalinan Kasih SBJK di Chowkit itu menjadi pelajar cemerlang CJ Pelajaran Malaysia SPM 2021 bagi kategori sekolah khusus di Kuala Lumpur. Menetap di Pandan Indah Ampang, Muhammad Razli Zamsyah yang memperoleh 1A daripada 6 subjek diambil memberitahu dia tidak berpeluang ke sekolah kebangsaan disebabkan masalah dokumen pengenalan diri ibunya yang juga warga Indonesia. Dia berkata demikian ketika ditemui selepas sidang media pengumuman rasmi keputusan SPM 2021 dan penyerahan sijil kepada pelajar cemerlang di Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur pada Khamis. Pengumuman dan penyampaian sijil dibuat Pengarah Pendidikan JPWP Kuala Lumpur, Nur Hayati Abu Wahab. Oh, saya masuk kat Sekolah Bimbingan Jalinan Kasih sebab ada masalah dokumen. Mak saya orang Indonesia. So, tak dapat IC. So, tak boleh nak mohon sekolah biasa. So, saya masuk sekolah ni. Sejak bila masuk sekolah tu? Saya masuk sejak umur saya 12, 2016. Kalau kena ejek tu benda biasa lah. Tapi tak apa lah, saya terima je lah. Saya bukan tak pandai, saya bukan macam, walaupun tak sekolah, saya dibaca, ditulis semua. Saya, mak ayah saya still ajar saya lah. Tapi saya syukur juga sebab walaupun saya tak sekolah biasa time tu, saya sekolah tahfiz, saya dapat ilmu yang orang lain tak dapat. Jadi saya rasa macam Allah dah tentukan jalan kita kan. So alhamdulillah.